Yang pertama pokok sena ada sentuh isu mengenai arahan pindah uang dari tabung haji berjumlah ringgit. Tuan Menteri, sikit Tuan Menteri. SBPA. Jangan pindah topik lah. Sikit ya. Tak kasih. Kenapa tak kasih? Sudah pindah. Nak belum lagi. Penting Tuan Menteri. Terima kasih Tuan Menteri. Terima kasih Tuan Menteri. Perkara ini telah dibangkitkan dan kita daripada pihak Pakatan Rakyat khususnya Pokok Sena kawan saya yang sudah pun balik atas sebab-sebab tertentu. Datuk ini betul, Timbalan Menteri kalau boleh perjelaskan. Persoalan SBPA cukup penting. Dibincang, diberikan, dibagi perunding, segala peruntukan untuk siapkan. Ya, satu yang bersifat sebenarnya, satu yang bersifat transformasi kerajaan. Ya, dengan segala konsep yang baru, ya, dengan penekanan tentang prestasi, exit, strategi segalanya. Ya, membawa satu nafas baru dalam perkhidmatan awam. Tetapi dengan satu pendekatan flip-flop, ya tiba-tiba kos SBPA pada asalnya 2.6 bilion. Sekarang dengan skim baru SSM kembali kepada SSM itu, kosnya dikatakan 6 bilion. Jadi peruntukan belanjawan untuk sebanyak 3.4 bilion itu mana datangnya satu hal. Dan berapa banyak kos telah dibuat sebelum ya keputusan untuk SBPA dilaksanakan. Tiba-tiba dewan yang mulia ini diberitahu bahawa kerajaan sedia untuk melakukan satu decision to backpedal ataupun to kembali kepada sistem SSM. Ini yang sangat dipertikaikan. Kerana banyak perkara dalam SBPA adalah baik, cuma ada perkara yang dipertikaikan. Perkara itu saja yang memerlukan satu review dan satu koreksi. Tapi kenapa ya putusan yang begitu tidak bertanggungjawab dibuat dengan melibatkan 3.4 bilion pada perbelanjaan kerajaan pusat? Terima kasih. Minta Tuan Menteri, Senator, just sedikit saja. Kita yang berkali-kali sebut tentang topik ini, yang ingin tahu apakah proses perundingan yang berlaku sebelum SBPA ini dilaksanakan yang menjadikan flip-flop ini. Kalau kita sudah tentu, kalau kita consult dengan QPEC, Public Service Commission sebelum laksanakan SBPA ini, sudah tentu kesilapan ini tidak akan berlaku. Kita ingin tahu apakah prosedur yang telah berlaku sebelum keputusan kerajaan untuk mengambil SBPA ini, dan kenapa QPEC dan badan-badan yang berautoriti ini tidak didapatkan maklum balas daripada mereka sebelum pengumuman, dan dengan tergesa-gesa memaksa semua kaki tangan kerajaan untuk tangan-tangani kontrak baru. Datuk Yang Pertua, terima kasih Yang Berhormat, salam dan juga Yang Membantu Kuala Selangor, minta maaf, dan Yang Berhormat Batu, mengenai isu SBPA, isu ini spesifik saya akan memanjangkan isu ini kepada agensi yang berkenan untuk menjawab kepada Yang Berhormat. Yang Berhormat Macam ada tanya mengenai isu apakah perincian. Datuk Yang Pertua. Ya, saya dengar Yang Berhormat. Ya. Yang Menteri berucap ni soalan tabung haji. Ya. Kalau ada persoalan tabung haji ni bukan soalan lain. Tak, di tabung haji. Ini tak. Peraturan 37. Ini tabung haji saya nak tanya. Saya bangkitkan ketika Pokok Sena. Tapi dia belum habis dengan tabung haji belum ni kan? Habis. Dia dah pindah tu. Belum habis lah. Terima kasih. Datuk Yang Pertua, pasal subsidi, ringkas saja. Saya nak Timbalan Menteri beritahu yang bantuan rakyat satu Malaysia ni dia bagi bermula tahun 2012. Tapi kenapa dalam belanjawan tambahan untuk 2011 ni ada peruntukan untuk BRIM ni? B10 ni perbendaharaan minta 204 juta ni untuk BRIM. BRIM kan 2012. Kenapa untuk 2011 dimasukkan pasal BRIM? Yang Berhormat, tunggu besok saya akan jawab. Boleh. Besok kita ada jawatan kuasa. Saya ada satu peraturan mesyuarat. Boleh, Datuk Yang Tua. Peraturan mesyuarat. Peraturan mesyuarat. Tunggulah besok. Datuk Yang Tua, peraturan mesyuarat satu.
Datuk Yang Pertua, Datuk Speaker. Datuk Yang Pertua. Peraturan mesyuarat. Yang berhormat Peraturan dari mesyuarat. Jasing ada membangkitkan isu minta penjelasan keberkesanan sistem biometrik yang telah dilancarkan oleh kerajaan. Yang berhormat Menteri. Membanteras. Ini ada peraturan mesyuarat. Terima kasih. Peraturan mesyuarat 68. Kumpulan wang luar jangka. Pada setiap-tiap kali mesyuarat, majlis hendaklah dikeluarkan oleh seorang menteri suatu pernyataan menerangkan apa-apa bukti perbelanjaan segera dan tidak dapat diagakkan yang telah dikeluarkan daripada wang kumpulan luar jangka kerana menepati perbelanjaan itu menurut seksyen kecil 3 subseksyen 11 dalam Undang-Undang Peraturan Kewangan tahun 1957 bagi tempoh sebelum mesyuarat itu. Saya nak bangkitkan sekarang berkenaan kumpulan wang luar jangka. Seluruh perbelanjaan B daripada B4 dengan B62, keseluruhannya diambil daripada kumpulan luar jangka berjumlah 2.976 bilion ringgit. Yang dibenarkan oleh undang-undang hanya 1.5 bilion saja. Jadi bakinya ambil daripada mana sebenarnya? Ini menyalahi peraturan mesyuarat 68 di bawah Akta Tata Cara Kewangan. Bukan itu saja. Bawah simpanan luar jangka, bawah perkala P, P6 dengan P62. Saya dah kira semua perbelanjaan dia, jumlah dia 2.017 bilion. Yang dibenarkan oleh undang-undang hanya 2 bilion saja. Jadi 17 juta tu diambil daripada mana? Ada dua-dua ya, perkara Umat. Yang menyalahi Baik, Umat. Peraturan ni. Baik, Umat. Terima kasih. Datuk Yang Pertua. Duduk, Umat. Saya ini soalan peraturan. Jadi kalau tiap-tiap kali menteri ataupun pihak-pihak kerajaan dikehendaki memberi penjelasan atas satu-satu isu, dia tidak menepati apa yang dipandang oleh Yang Berhormat menjadi satu kesalahan peraturan, memang tak boleh jalan kita, Yang Berhormat. Jadi ini bukan kesalahan peraturan lah, Yang Berhormat. Minta menteri menjawab saja itu lah, Yang Berhormat. Tidak betul. Yang ini saya telah pun buat beberapa rujukan. Memang peruntukan yang dibenarkan mengikut Akta Tata Cara Kewangan cuma 2 bilion untuk simpanan luar jangka dan 1.5 bilion untuk kumpulan wang luar jangka. Saya dah bagi menteri minta menjawab, Ya, terima kasih. Datuk Yang Pertua, apa yang dibangkit oleh Yang Berhormat saya akan jawab besok. Perjawatan kuasa. Kita peringkat jawatan kuasa. Yang Berhormat, kita kena terima hakikat, Yang Berhormat. Malam ni tak dilulus speaker, dia tak jawab. Malam ni nak lulus macam. Yang Berhormat, kita kena terima hakikat. Kalau menteri kata dia tak boleh jawab sekarang, kita insis jawapan. Isu-isu yang teknikal, Yang Berhormat. Cukuplah, Yang Berhormat. Saya bukan nak tanya, bukan. Saya nak tanya keputusan speaker. Saya nak tanya keputusan speaker berkenaan dengan peraturan mesyuarat. Tak apa, menteri nak jawab besok tak apa. Saya nak tanya berkenaan keputusan peraturan mesyuarat 68. Okey, kita. Saya dah bagi jawapan saya tadi, Yang Berhormat. Okey. Datuk Yang Pertua, saya akan sambung. Yang Berhormat Jasing ada minta penjelasan keberkesanan sistem biometrik yang telah dilancarkan oleh kerajaan dalam membenteras penyerupan manusia serta jenayah rentas sepadan penyerupan dadah. Untuk maklumat Yang Berhormat, melalui sistem NERS atau National Enforcement Registry System ini, cap jari serta biodata setiap warga asing akan disimpan secara elektronik. Hasilnya, kerajaan mempunyai profil setiap warga asing yang memasuki dan berada di dalam negara ini. Profil tersebut akan dimuatkan di dalam pengkeram data yang boleh digunakan secara holistik oleh agensi-agensi selain peraturan mesyuarat 68 tadi. Jabatan Imigrasi Malaysia. Cukuplah, Yang Berhormat. Setengah minit. Saya tak mau tanya Menteri, saya nak tanya Yang Pertua. Boleh. Saya nak kepada tuan speaker berkenaan dengan Perlembagaan 103 perkara 1 dan 2. Perlembagaan persekutuan yang menyentuh tentang
standing order berkenaan dengan peraturan mesyuarat 68 tadi yang menyebut bahawa berkenaan perbelanjaan tu mesti ada ganti, dibuat penggantian dalam tempoh 3 bulan daripada tempoh dia digunakan, merujuk kepada kumpulan wang luar jangka dan juga simpanan luar jangka. Walaupun pergantian ni dibuat lebih pada setahun, tetapi saya nak tahu sama ada aturan kita ni mengikut ataupun tidak daripada garis panduan yang dibenarkan oleh Perlembagaan Persekutuan. Saya nak bangkit dan ada perbahasan tadi, tapi saya tidak sempat. Saya bukan berniat untuk bangkitkan peringkat sekarang, tapi saya tidak punya kesempatan semasa perbahasan tadi. Kalau boleh saya kemukakan tadi, boleh dijawab sekarang atau boleh dapat panduan. Saya rasa persoalan ni bukan untuk melenggang-lenggang mesyuarat. Yang Umat, baiklah Yang Umat. Ya. Baik, Umat. Ya. Saya tidak dapat bagi jawapan, Umat. Kerana ini perkara berkaitan dengan perlembagaan, hubung kait dengan peraturan. Saya kena buat jawapan yang kalau betul ada persoalan berbangkit, saya kena bagi yang betul dan tepat, Yang Umat. Jadi kalau Yang Umat, saya cakap bahawa duduk. Okey. Peraturan mesyuarat. Jadi yang di luar kebolehan saya menjawab. Kalau ada masalah yang didapati dalam apa yang dikeluar oleh menteri, biarlah menteri menjawab, Yang Umat. Jangan tanya dengan saya. Ini tak bersabit dengan peraturan parlimen dan norm parlimen praktis, Yang Umat. Saya setuju dan saya terima kasih. Sebab itu saya buat rayuan tadi, perbahasan pada hari ini sepatutnya tidak dihadkan hanya setengah hari. Kita bercerita dengan perbelanjaan yang telah dibelanjakan oleh kerajaan sebanyak 10 bilion ringgit. Baik, Yang Umat. Itu pun saya boleh jawab, Yang Umat. Sepatutnya dibangkit masa saya yang duduk di sini tadi menyebut. Ini tak dibangkit juga. Kerana saya kata 10 minit, orang kata minta 20 minit. Jadi saya setuju 20 minit. Saya sudah perhatikan. Soalan ini tak dibangkit tadi. Jadi saya... Ada saya bangkitkan sebelum Tuan Yang Bertua mempengerusikan mesyuarat. Sebelum ini saya ada bangkitkan kerana katanya dihadkan sehingga jam 5 petang sahaja. Saya ada bangkitkan permohonan untuk dilanjutkan. Ya, Umat, keputusan telah dibuat, buat rayuan di bawah 43, Ya, Umat. Terima kasih. Terima kasih, Umat. Tidak, saya, Datuk Bertua, isu yang saya tanya itu isu lain. Berkenaan kumpulan wang luar jangka dengan simpanan luar jangka, itu perkara berlainan. Kerana kelulusan yang diberi kepada Dewan ini memang angka dia 2 dan 1.5. Yang jasin sebut itu perkara lain. Terima kasih, Yang Menteri. Terima kasih, Tuan Speaker. Tadi dalam perbahasan saya mencelah Yang Berhormat Pejabat Utara, dan saya telah bangkit isu berkait dengan banjir besar-besaran atau banjir sejarah di Klang. Selepas itu hujah daripada Ulu Klang, Ulu Langat pun sama seperti itu. Soal ialah daripada tahun 2010, Jabatan JPS Selangor termasuk JKR Selangor termasuk dengan Majlis Penerang Klang telah meminta lebih kurang 1 bilion ringgit untuk mengatasi isu banjir di Klang. Sebab di Klang kita dapati bahawa lebih kurang 15 tahun yang lama kita telah mengalami masalah begitu banjir yang besar, dan this is a tragedy waiting to happen. So saya tak faham mengenai pandangan Yang Menteri mengatakan bahawa apa ni peruntukan adalah limited. So sebab ini merupakan satu isu yang penting yang harus diatasi, sebab kerosakan begitu kerosakan jumlah berbilion ringgit kalau kita ambil seluruh negara lebih besar lagi. So saya ingat kalau Yang Menteri boleh memberi satu komitmen sekarang mengatakan bahawa Kementerian Kewangan akan meluluskan wang sekarang juga. Itu yang kita hendak. Bukan mengatakan bahawa wang itu tidak ada dan sebagainya. Bila Perdana Menteri memberikan wang di semua kerajaan semua tempat. Negeri Selangor buat apa? Terima kasih Yang Berhormat. Itu Esko Negeri Selangor Dato, ada. Ya, Esko Selangor ada. Ini ada 1.9 bilion. Untuk maklumat Yang Berhormat dari Klang, memang isu ini isu besar, kita akan bincang mendalam dalam isu ini bersama dengan Yang Berhormat. Jawapan tak boleh diterima, Yang Menteri, okay. Sebab itu dapati bahawa 5,000 rumah telah dibanjir air. Kerajaan Negeri Selangor buat kilang apa sebagainya. Banyak tu, so, gunakan untuk rakyat. Ya. Gunakan untuk rakyat. Kerajaan Negeri Selangor ada. Sekarang bila jadi bila menteri, ada masalah,
Memang bila jadi menteri? Kerjaan perketuan. Memang bila jadi menteri? Kerjaan selangor sendiri buat bila, kerja. Bila menteri saya boleh cakap. Ini kerjaan selangor duduk. Tak buat kerja. Sekarang duduk. Malas. Cakap dengan menteri. Menyusahkan ayat. Termasuk ada. Eskonya ada di situ. Tak apa menteri, duduk menteri. Memang menteri. Menteri, duduk menteri. Tak apa, biar mereka bertengkar. Terima kasih Tuan Speaker. Tuan Menteri, saya fikir cadangan baik ialah untuk membuat satu komitmen sekarang mengatakan bahawa pihak kerajaan akan memberikan wang itu. Itu adalah penting. Wang itu kita mesti bincang. Kita akan bincang dengan bukan, pihak yang bincang berkenan. Sampai 2010. 2010, 2011, sekarang 2012. Ini berapa lagi mau bincang? Bila yang berapa bangkit isu ini? 2010 sudah bangkit. JPS Selangor, JKR dan itu, juga Majlis Pendaran Kelang telah minta wang dari 2010. Kita akan ambil perhatian. Macam mana isu ambil ini. Perhatian? Kalau banjir besok orang nak cakap saya bunda jangan juga. Begitu alih yang berhormat. Kalau boleh begitu. Ini bukan berbahas sudah kalau sudah begitu. Ini. It sounds memaksa. Adakah berbahas begitu? Tidak ada. Ini penjelasan. Kerajaan Negeri Selangor telah pun memberi bantuan kepada setiap mangsa setiap keluarga yang RM300 lebih daripada kerajaan pusat. Dan yang sungai, penjagaan sungai dan saluran dan sebagainya semua adalah JPS di bawah kerajaan pusat. Pemohonan Timbalan Menteri, saya sebenarnya nak tanya. Adakah Yang Berhormat Menteri sebagai pengurusi MCA Selangor arahkan anak buah di Klang itu buat petition nak salahkan ini, divert attention ini kepada kerajaan negeri yang sepatutnya mereka haruslah membuat petition kepada kerajaan pusat untuk membetulkan keadaan, untuk menangani masalah banjir supaya tidak berlaku lagi di kawasan Klang. Jadi yang petition tu saya rasa dah salah. Ini bala sudah turun ke Selangor. Jadi kerajaan negeri Selangor selesaikanlah. Tan Sri Yang Pertua, terima kasih Yang Berhormat Seputi kawan baik saya. Tapi dia sebagai exco 4 tahun, ini adalah kali pertama dia bangkit kepada saya. Menteri, tolong jawab soalan. Memberi alasan. Saya tunjukkan dia, not your problem, okay? Problem. Tan Sri Yang Pertua, Yang Berhormat.